Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Hari ini kita akan belajar satu lagi tajuk dalam bahagian sintaksis, yaitu ragam ayat. Dalam bahasa Melayu terdapat dua jenis ragam ayat, yaitu ragam ayat aktif dan juga ragam ayat pasif. Jadi hari ini kita akan melihat cara-cara menukar ayat aktif kepada ayat pasif. Semoga video ini dapat membantu meningkatkan pemahaman murid-murid untuk menukar ayat aktif kepada ayat pasif. Oke, sekarang kita tengok cara menukarkan ayat aktif kepada ayat pasif. Oke, ayat ini terdiri daripada subjek, yaitu unsur yang diterangkan, dan juga predikat unsur yang menerangkan. Oke, dalam ayat aktif atau apa-apa ayat, kita boleh bahagikan kepada beberapa bahagian, sama ada 2 bahagian, 3 bahagian, 4 bahagian, dan seterusnya, tergantung kepada kepanjangan ayat tersebut. Oke, tapi cikgu akan bagi contoh di sini ialah ayat aktif yang dibahagikan kepada 3 bahagian, yaitu pertama subjek dan kata kerja kita letakkan dalam bahagian 1, bahagian 2 apa atau objek, dan bahagian ketiga ialah keterangan. Oke, apabila kita mau tukar ayat aktif pergi ayat pasif ni, oke, bahagian 1 dan bahagian 2 itu akan berubah kedudukan. Tetapi bahagian 1 yang berubah itu dia akan berubah kedudukan dan berubah kata kerja. Manakala bahagian 2 dalam ayat aktif itu apabila dia pindah pergi ayat pasif, dia tidak berubah apa-apa. Berubah tempat saja. Oke? Maksudnya di sini, bahagian 1 ayat aktif apabila jadi pasif, dia akan berada dalam kedudukan bahagian kedua. Manakala bahagian 2 yaitu objek yang ada dalam ayat aktif, apabila dipasifkan dia akan berpindah di awal ayat, yaitu di bahagian 1. Oke? Yang bahagian 3 itu tidak akan berubah tempat, tidak akan berubah apa-apa. Turun saja pergi bawah. Oke? Ingat ya, apabila kita mengubah ayat aktif kepada menukarkan ayat aktif kepada ayat pasif, oke? Bahagian 1, bahagian 2 sahaja yang akan berubah tempat. Tetapi bahagian 1 dia bukan saja berubah tempat, tetapi juga berubah kata kerja. Sama ada imbuhan digugurkan atau imbuhan awalan itu digantikan dengan diikuti dengan oleh. Oke, yang objek bahagian 2 ayat aktif itu apabila dipasifkan, objek itu hanya berpindah tempat saja, diletakkan di hadapan. Sebab ayat pasif ini mengutamakan objek sebagai unsur yang diterangkan. Begitulah. Oke? Oke, sekarang kita tengok perkara penting yang perlu dititikberatkan semasa menukarkan ayat aktif kepada ayat pasif, yaitu kata ganti nama diri. Oke, sekiranya dalam ayat tersebut menggunakan kata ganti nama diri pertama atau kata ganti nama diri kedua, imbuhan awalan kata kerja yang digunakan akan digugurkan. Contoh, membaca jadi baca, menyanyikan jadi nyanyikan. Oke? Dan kalau ayat tersebut menggunakan kata ganti nama diri orang ketiga ialah imbuhan awalan kata kerja itu akan digugurkan dan digantikan dengan dan diikuti oleh. Contoh, membaca jadi dibaca oleh, menyanyikan jadi dinyanyikan oleh. Maksudnya, kamu kena betul-betul tahu kata ganti nama diri yang digunakan dalam ayat tersebut, baru kamu boleh
tengok ataupun kamu tukar ayat tersebut sama ada imbuhan itu digugurkan ataupun digantikan dengan dioleh. Oke, kita tengok contoh pertama, kata ganti nama diri pertama ya. Saya akan membeli sebuah rumah yang besar dan mewah untuk Mama. Oke, kita bahagikan ayat ini kepada 3 bahagian, yaitu bahagian 1, saya akan membeli. Yaitu siapa, yaitu kata ganti nama diri, saya, dan juga kata kerja. Oke, bahagian kedua, objek. Apa objek yang disebutkan? Dan bahagian ketiga ialah keterangan. Jadi, apabila sudah kita kenal pasti bahagian 1, bahagian 2, bahagian 3, dan kita kenal pasti kata ganti nama diri dalam ayat tersebut, sekarang kita kena ubah ayat aktif ini kepada ayat pasif, yaitu bahagian pertama kita pindahkan ke bahagian kedudukan kedua dalam ayat pasif, dan bahagian 2 dalam ayat aktif ini kita pindahkan ke kedudukan yang pertama dalam ayat pasif. Manakala bahagian ketiga yaitu keterangan kita kasih turun sahaja untuk melengkapkan ayat tersebut. Maka jadilah ayat itu sebuah rumah yang besar dan mewah akan saya beli untuk Mama. Oke, maksudnya sini imbuhan awalan kata kerja yaitu membeli digugurkan menjadi beli sahaja sebab saya itu ialah kata ganti nama diri yang keberapa? Pertama. Oke, kita tengok contoh yang kedua, yaitu kata ganti nama diri kedua. Kami itu merujuk kepada kata ganti nama diri kedua. Oke, seperti yang contoh pertama tadi, ayat ini sama saja, cuma yang berubah ialah kata ganti nama diri yang digunakan. Itu yang tadi pertama, yang sekarang ini kata ganti nama diri kedua, yaitu kami. Oke, dia punya cara sama saja, yaitu kita kena bahagikan ayat tersebut kepada 3 bahagian ataupun selanjutnya kalau ada, tapi dalam ayat ini 3 bahagian sahaja. Oke, bahagian 1 kata ganti nama diri kedua dan juga kata kerja. Bahagian kedua objek dan bahagian ketiga keterangan. Apabila kita pindahkan bahagian 1 ayat aktif itu ke ayat pasif, kita akan mengubah kedudukan dan juga imbuhan akan berubah, yaitu imbuhan me digugurkan menjadi akan kami beli. Oke. Sebuah rumah yang besar mewah itu akan berubah kedudukan ke hadapan dalam bahagian ayat pasif, tidak berubah apa-apa, dipindahkan kedudukan sahaja. Dan untuk bahagian ketiga, yaitu untuk Mama, keterangan ini ya, ini keterangan, dia akan turun saja, tidak berubah apa-apa. Jadi ayat itu akan menjadi sebuah rumah yang besar dan mewah akan kami beli untuk Mama. Oke.
Oke, sekarang kita tengok contoh ketiga, yaitu kata ganti nama diri ketiga. Oke, ayat yang sama digunakan, teknik yang sama digunakan, cuma yang beza di sini ialah kata ganti nama diri sahaja. Oke, yaitu Aminah. Aminah merujuk kepada kata ganti nama diri yang ketiga. Oke, seperti biasa ayat ini kita akan pecahkan kepada beberapa bahagian, yaitu bahagian satu siapa dan kata kerja, yaitu Aminah akan membeli. Oke, bahagian dua objek. Sebuah rumah yang mewah, besar, sebuah rumah besar dan mewah. Dan bahagian ketiga keterangan untuk mama. Apabila kita tukar kepada ayat pasif, sebuah rumah yang besar dan mewah itu akan berpindah di bahagian hadapan ayat paling depan. Sebab ayat pasif ini lebih mengutamakan objek sebagai unsur yang diterangkan. Oke, sebuah rumah yang mewah akan diletakkan di depan. Kemudian Aminah akan membeli itu akan berada di bahagian kedua dan akan berubah. Yaitu Aminah akan membeli akan dibeli oleh Aminah. Oke. Kata kerja membeli ini akan berubah jadi dibeli oleh. Kenapa dia berubah? Sebab Aminah ialah kata ganti nama diri ketiga. Kata ganti nama diri ketiga imbuhan mem itu mesti diganti dengan di dan diikuti dengan oleh. Dan untuk mama keterangan kita kasih turun saja. Jadi ayat itu akan menjadi sebuah rumah yang besar dan mewah dibeli oleh Aminah untuk mama. Jadi di sini ada perubahan. Kalau kata ganti nama diri pertama dan kedua dia sama saja, yaitu imbuhan membeli itu mem itu digugurkan jadi beli saja. Tetapi kata ganti nama diri ketiga, yaitu Aminah akan membeli, akan berubah, akan dibeli oleh Aminah. Jadi maksudnya kata ganti nama diri ketiga saja yang akan berubah dia punya imbuhan kata kerja. Kalau pertama kedua tidak berubah, maksudnya bukan tidak berubah, dia digugurkan sahaja imbuhan awalan. Oke?